Di pasangan Dita, caranya MM10 Dita 32999. Oke, marilah kita menonton, mari menari dan inilah MM Dita 10 ke 32222. Jangan lupa tengok Mari Menari dan vote MM Dita 10 dan hantar ke 32999. Make sure tengok, jangan tak tengok Dita. Tengok Mari Menari MM 10 Dita. Tengok Mari Menari MM 10 Dita. Tengok Mari Menari dan undi Dita 10 3299. Tengok, jangan tak tengok. Farouk, Wakaga Crew, kepada semua, marilah kita sokong MM di, apa dah? MM 10 Dita. Ke Mari Menari. Apa?